Hi guys, welcome to final episode train with Awan. So kita dah sampai KL Exhibition Halls ni, KLSCM Exhibition Halls. Ni sekarang nanti kita akan jumpa Awan. So apa-apa pun kita collect dan skate dulu. Let's go. Hello, so kita dah collect race kit. So, ni lepas ni kita akan singgah sport addict punya booth dan kita akan ambil barang sikit untuk race nanti. Aziz Atta, apa ni brand ambassador kit run? Bukan. Ni dia bakal pecahkan sub 120. Okay. InsyaAllah. Tunggu dan lihat. Amin. Okay guys, sekarang kita dah sampai dekat booth di Power Nutrition. Sport Addict ada buat collab dengan diorang untuk letak barang-barang SIS dan Sport Addict punya. So, boleh dapat macam-macam. Harga pun harga murah. Kita bagi harga special. Sebab 28 tu dapat 3. So, nanti siapa-siapa yang nak datang, nak cari apa ni untuk hari Ahad ni atau Sabtu, boleh datang sebab diorang buka sampai Sabtu ni. So, see you. Hi guys, so kita dah dekat last episode. Yeah. So dah after 8 weeks training yang ditaja oleh Sports Addict, yeah, untuk Moon punya half marathon. So this is the race week. So dah buat taper dah. Kita still ada cross training untuk maintain fitness apa semua. Tapi alhamdulillah sakit dah kurang sikit. Dah kurang banyak actually. Ni pun kalau sebelum ni actually jalan pun limping kan. Ni sekarang jalan strong lah. Okay, so hopefully lepas ray baru limping. Betul. Tapi dah book doktor lah, siap-siap. Alright, so kita dah cuba yang terbaik. After this kita just berserah lah. Hopefully race smart. Awal-awal tu jangan carry terikut dengan energy wipe crowd orang semua. Just bawa pace yang target lah. Okay. Alright, so macam mana Moon? So this week ni ada satu workout lah kan? Betul. Tapi dah hujan pula semalam. Itulah. So hari ni kita tengok petang ni kalau okay, try buat kan track. Kalau tak, then just atas treadmill lah. Ya, yeah, boleh. Betul. Okay, good luck Moon. All the best. Okay. You too. See you at the full end. See you at the finishing line. InsyaAllah, Moon walking. Okay, Moon walking. Hey, mantap. Let's go. Moon walk. Yes. Practice low. Aduh. Okay. Thank you for watching.